cerita kan, Ma? Sampai aku tak sedar. Selama ni Aldi mungkin rasa tertekan. Apa kau cakap ni? Bella, Aldi yang salah. Aldi yang kelam kabut. Kau tak ada kena mengena. Kalau aku tak susah nak mengandung, kalau aku lebih faham keadaan kewangan Aldi, semua benda ni tak jadi, Ma. Aku yang buat dia kelam kabut. Semua salah aku. Bella, kau tak salah. Tak. Jalan ni Aldi yang pilih. Kau pun baru tahu kan? Aldi buat semua benda busuk tu sebab aku. Sebab aku, Ma. Bella, aku tahu semua yang jadi ni pun kau tak nak kan? Di luar jangkaan kau kan? Ma, aku minta maaf. Aku minta maaf. Sebab Aldi buat kau dengan hasil kecewa. Aldi dah ambil hak yang bukan milik dia. Aku minta maaf, Ma. Aku minta maaf. Bella, tolong Bella jangan salahkan diri kau macam ni. Salah aku. Sebab aku. Okey, aku maafkan kau. Aku maafkan kau.